rawatan yang berikutnya adalah rawatan yang dipanggil ultrasound therapy ataupun dipanggil rawatan ultrasonic, di mana kita menggunakan frekuensi tinggi yang akan menghasilkan vibration ataupun micro massage pada bahagian yang sakit. Jadi bila berlaku vibration pada tisu-tisu yang sakit, ini akan menyebabkan salur darah di kawasan tersebut mengembang dan terbuka dan menyebabkan pengaliran darah di kawasan tersebut diperbaiki. Jadi substance yang menyebabkan sakit di kawasan tersebut dapat dialirkan dan tidak tertumpu di kawasan yang sakit. Mesin ultrasound ini mengandungi mesin proper dan juga bahagian yang dipanggil transducer head. Jadi apa yang Puan Azlinda akan buat sekarang ialah dia akan meratakan gel di kawasan yang sakit supaya vibration yang saya terangkan tadi dapat dialir masuk ke dalam kawasan yang sakit. Jadi vibration ini tadi in terms akan menyebabkan kawasan sakit tisu-tisu di situ akan vibrate, dan ini akan menyebabkan salur darah di kawasan tersebut akan terbuka. Rawatan ini kita lakukan bergantung kepada lama mana pesakit mengalami masalah kesakitan tersebut. Jika masih baru, kita mungkin akan buat daripada 1 minit ke 3 minit maksimum. Tetapi kalau sakit yang dialami telah lama, kita boleh melakukan sehingga 10 ke 15 minit. Dan juga bergantung kepada kawasan, luas kawasan yang sakit. Jadi kita akan menentukan sama ada kawasan itu kita akan lakukan dalam masa 3 minit, 5 minit atau 10 minit bergantung pada keluasannya.